Matilah kamu sebelum kamu mati. Al-mautu al-ikhtiyari. Mati ikhtiar, inilah fana. Karena orang fana itu macam mati. Roh seolah-olah keluar daripada tubuh, tapi tidak mati. Karena orang yang fana nanti akan sedar seperti biasa. Seseorang mukmin dikurniakan oleh Allah fana itu sepanjang hidupnya hanya sekali, tidak berulang, hanya sekali. Kalau seseorang mukmin lalu dikurniakan oleh Allah fana, ini fana syaitan. Setiap dia zikir dia fana, setiap zikir dia fana. Malam semalam dia zikir fana, malam ini zikir fana, besok zikir fana, zikir siang hari fana, malam hari fana. Sehingga orang ramai tahu Imam Mat itu kalau zikir dia fana. Kalau tak percaya nanti tengok betul ya. Dia pun pergi ke majlis zikir, bila zikir dia fana. Tengok, betul lah si Muhammad. Ini fana syaitan. Pandangan mata hati disebut dalam Quran dengan basirah. Pandangan mata kepala al-basaru. Pandangan mata hati al-basiratu. Di dalam surah Yusuf, kalau tidak salah saya, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin. Kalimah ala basiratin. Ana wa manittaba'ani. Basirah di situ maknanya ialah pandangan mata hati. Pandangan mata kepala al-basar. Basirah untuk melihat alam malakut. Al-basaru untuk melihat alam mulki. Karena untuk apa kita melihat? Untuk mengenal Allah. Di dalam surah Baqarah, Allah berfirman, Fa'ainama tuwallu fasamma wajhullah. Kemana saja kamu lemparkan pandangan mata kamu, kamu akan merasa wujudnya Allah. Fa'ainama tuwallu fasamma wajhullah. Kita tengok apa saja kejadian di alam mulki, di alam zahir. Kalau kita seorang yang beriman, pandangan mata kepala kita tadi terhadap kejadian di alam mulki ini memberi ilmu, maklumat tentang ilmu wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa'ainama tuwallu fasamma wajhullah. Inilah yang dinamakan dalil akli. Dalil akli wujudnya Allah ialah wujudnya alam ini. Karena Allah menegaskan dalam surah Baqarah, apa saja yang kamu pandang, kamu akan tahu wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga bila kita melihat alam malakut dengan basirah, dengan pandangan hati, kita juga akan merasa wujudnya Allah. Tapi kesannya lebih hebat. Kesannya lebih hebat. Apa yang kita perlu pahami? Menggunakan pandangan mata hati, menggunakan basirah untuk memandang alam malakut. Bukan senang, tapi tidaklah susah. Hanya hati yang hidup, dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah. Sahaja mata hatinya boleh digunakan untuk memandang alam malakut.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 122 surah Al-An'am. Awaman kana mayyitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fil dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Allah menghidupkan hati kita. Wa ja'alna lahu nuran. Sesudah Allah hidupkan hati, Allah jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Hati yang hidup dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah. Inilah pandangan mata hati atau basirahnya boleh digunakan untuk melihat alam malakut. Sebab itu susah. Bukan tiap-tiap mukmin, bukan tiap-tiap orang beriman boleh menggunakan basirah mereka untuk melihat alam malakut. Hanya orang mukmin yang hatinya dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya. Sudah hidup, diberi cahaya. Maka pandangan mata hati, insya-Allah boleh melihat alam malakut. Di dalam Quran, golongan ulul albab disebut oleh Allah telah berjaya melihat alam malakut. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar laayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam alam malakut kejadian-kejadian yang terletak di langit. Di alam malakut kejadian-kejadian yang terletak di bumi. Di alam malakut peredaran masa, malam dan siang. Terdapat berbagai ayat-ayat Allah. Tanda-tanda kewujudan Allah. Tanda-tanda keagungan Allah. Tanda-tanda kesempurnaan Allah sebagai Rabbul Alamin. Yang dapat disaksikan, dilihat oleh basirah ulul albab. Ini bermakna ulul albab berjaya menggunakan dua-dua pandangan mata dan pandangan mata hati atau basirah. Mereka berjaya menggunakan al-basaru, melihat alam nyata, alam mulki, alam zahir. Dan mereka juga berjaya menggunakan basirah mereka untuk melihat alam malakut. Ini bukan ulama yang menyebutkan, bukan Nabi, tapi Allah sendiri. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar laayatil liulil albab. Kenapa ulul albab ini hatinya dihidupkan, diberi cahaya sehingga basirah mereka mampu melihat alam malakut, melihat ayat-ayat Allah di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi? Jawabannya ia pada ayat yang kemudiannya. Ayat 191 surah Al-Imran. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dan tafakkur dalam apa juga keadaan mereka berdiri, kiamat, wa qu'udan, duduk, wa ala junubihim, berbaring. Setengah ulama menjelaskan ulul albab ni sentiasa ingat Allah masa jaga maupun masa tidur.
kebanyakan masa mereka sentiasa zikir dan tafakur. Kita semakin kita gunakan masa kita untuk tidak ingat Allah. Masa yang kita gunakan, kebanyakan masa yang kita gunakan untuk mengingat yang lain daripada Allah. Sehari semalam ada 24 jam. 24 jam itu kita guna untuk ingat Allah berapa minit? Katalah ketika solat. Solat 5 waktu, katalah campur-campur, ada 10 minit, ada setengah jam. Masa kita solat itu ingat Allah berapa minit? Ya. Tolak. 24 jam ni tuan-tuan. Mungkin kita hanya menggunakan masa 24 jam ini hanya beberapa minit saja untuk ingat Allah. Sikit sangat masa yang kita gunakan untuk ingat Allah. Itu pun ingat atau tidak, wallahu alam. Tapi ulul albab menggunakan masa sehari semalam 24 jam. Kebanyakan masa mereka ingat Allah. Sehingga mereka tidur pun ingat Allah. Secara otomatik hati mereka Allah, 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 Allah. Maka kerana itulah hati mereka dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah. Nabi kita bersabda, masalul ladzi yadhkur rabbahu wal ladzi la yadhkur rabbahu kamasalil hayyi wal mayyit. Bandingan orang yang sentiasa ingat Tuhannya Allah dengan orang yang sentiasa tidak ingat Tuhannya Allah, seperti orang yang hidup dengan orang yang mati. Orang yang ingat Allah hidup. Orang yang tak ingat Allah mati hatinya. Walaupun ini sudah diulang-ulang oleh ulama, itu semua pun sudah jemu dengar. Tapi kita tetap dikir, susah nak dikir. Kenapa? Karena zikrullah ini memang dijaga oleh syaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasuddakum an zikrillah wa anis sholah. Syaitan itu sentiasa menghalang kamu dari zikrullah dan solat. Dua amalan, zikrullah dan solat, dijaga betul-betul oleh iblis. Supaya kita tidak berzikir, tidak mengerjakan solat. Macam-macam cara. Kalau zikir, biasanya senang saja. Kalau zikir, senang saja syaitan. Zikir ini sunat. Bukan wajib. Apa engkau sibuk-sibuk nak berzikir? Jadi kerana itu maka kita tak buat. Kalau saya tanya, kalau tuan-tuan tanya, buat satu penyelidikan. Katalah di universiti, kita bertemu 1,000 orang student di universiti. Soalannya satu aja, apa hukum berzikir? Majoritinya kata sunat. Apa berzikir? Tidak. Kita yang bertarekat pun belum tentu berzikir. Betul tak? Tanya, jawab diri masing-masing. Kita yang bertarekat pun belum tentu berzikir. Apa yang menghalang kita susah nak zikir? Syaitan. Wa yasuddakum an zikrillah wa anis sholah.
Puasa, syaitan kata syaitan, okey, puasalah. Haji, okey, pergilah haji. Umrah, okey, pergilah 1 tahun 10 kali. Dia galakkan. Tapi zikir, jangan. Kalau kita dengar jangan, senang saja. Tapi ini tidak. Buat apa zikir sunat saja? Buat apa menyibuk? Tapi kita rasa tak? Syaitan itu menghalang kita daripada zikir. Tak rasa. Yang kita rasa, okeylah. Kerana zikir ni sunat. Tak buat zikir, tak berdosa. Kalau berzikir, dapat pahala. Ya. Itulah. Setengah ulama menyebutkan tentang bagaimana zikir itu menghidupkan hati. Zikrullah lil qalbi kalma'i lis samaki. Zikrullah itu bagi hati seperti air bagi ikan. Fakaifa halus samaki idza faqadal ma. Bagaimana ikan kalau tidak ada air? Ikan tak ada air mati. Hati tak berzikir mati. Sebab itulah syaitan halang betul-betul daripada zikir. Kerana zikir menghidupkan hati. Bukan solat, bukan puasa. Tapi jangan salah fikir. Oh, kalau gitu, jangan. Solat memang wajib, puasa wajib. Tapi amalan yang menghidupkan hati ialah zikrullah. Zikrullah yang khusus. Jangan kita kata, aku dah solat, aku dah zikir. Aku dah zakat, aku dah sedekah, aku dah zikir. Ini loya buruk. Awak tadi dengar kuliah 1 jam. Itu zikirlah. Buat apa nak zikir? Sebut la ilaha illallah. Buat apa sebut la Allah, Allah. Awak dengar kuliah tadi daripada lepas maghrib sampai jam 9. 1 jam lebih. Itu kan zikir. Jadi tuan-tuan, kita ini bernasib baik. Kerana kita dikurniakan oleh Allah amalan bertarekat. Bila kita bertarekat, kita berzikir. Kita berzikir, insya-Allah satu ketika Allah akan hidupkan hati kita. Dan diberi cahaya. Bila hati kita hidup bercahaya, ya, maka apa juga ibadat yang kita lakukan, solat, syahadah, solat, puasa, zakat, haji, semuanya jadi sempurna. Ibadat hati yang dilakukan oleh orang yang hatinya hidup dengan ibadat yang dilakukan oleh orang yang hatinya mati. Sangat berbeza. Ya, sangat berbeza. Solat 2 rakaat. Solat sunat 2 rakaat. Di Masjidil Haram. B pun solat 2 rakaat di Masjidil Haram. Sebelah menyebelah. Hatinya mati. B, hatinya hidup. Walaupun 2 rakaat sama-sama, hakikatnya tidak sama. Ibadat yang hatinya hidup sempurna. Solat yang hatinya tak hidup tak sempurna. Solatnya
tak dapat dianggap sebagai as-salatul qa'imah. Bagaimana Allah melimpahkan nur di dalam ruang hati? Bila kita berzikir, Allah hidupkan hati kita. Sesudah dihidupkan itulah Allah limpahkan dalam hati kita nur yaqadhah atau nur intibah. Ibnu Athaillah dalam kitabnya Hikam dia menyebut awrada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Allah limpahkan nur intibah ke dalam ruang hati Anda supaya hati Anda itu mampu menerima berbagai kurniaan Allah ke dalam hati Anda. Maknanya bila hati kita hidup ni tuan-tuan, hati kita baru berfungsi. Boleh menerima rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati yang mati tidak boleh. Maknanya bila hati itu dah hidup, ada nur yaqadhah, hati itu sudah merasa wujudnya Allah, keagungannya, kesempurnaannya. Walaupun nur yaqadhah belum cukup kuat. Sekiranya orang tersebut terus berzikir, maka nur yaqadhah itu ditingkatkan oleh Allah kepada nur hudur. Nur hudur lebih terang, lebih terang lagi. Ibnu Athaillah menyebutkan awrada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharruka min riqil asar. Kalau kita berzikir, nur yang Allah limpahkan di tingkat kedua, yaitu nur hudur, maka hati kita ini sudah merdeka. Hati kita tidak dijajah oleh makhluk. Hati kita sudah jadi hamba Allah. Hanya Allah saja dalam hati kita. Hati kita sudah terlepas daripada dipengaruhi oleh makhluk. Dan makhluk yang paling jahat ialah nafsu kita. Dan kita berperang dengan nafsu kita. Peperangan dalam diri kita berlaku antara nafsu dengan hati kita. Kita dengar bang sebentar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi apabila hati kita dilimpahi nur hudur sebabkan kita zikir, maka hati kita sudah teguh. Maknanya iman kita sudah kuat. Sehingga hati kita tidak lagi dipengaruhi oleh makhluk. Hati kita tidak lagi menjadi hamba makhluk, tetapi menjadi hamba Allah. Menjadi hamba Allah. Jadi ketika itu peperangan antara nafsu dengan hati, hati telah menang. Ya, lalu saya dah ingatkan, dalam diri kita ini ada peperangan yang tak akan ada damainya, yaitu peperangan antara hati dengan nafsu. Karena hati sifatnya suka
kepada perintah Allah. Nafsu sebaliknya tak suka kepada perintah Allah. Kemudian nafsu dibantu oleh syaitan. Tapi hati kita, tuan-tuan, dibantu oleh Allah dengan berbagai cahaya. Antaranya ialah cahaya zikir. Nur zikrullah. Ibn Atillah dalam kitabnya Hikam dia menyebutkan An-nuru jundul qalbi kama anna zulmata jundun nafsi. Nur itu adalah tentera hati, sebagaimana gelap itu adalah tentera nafsu. Fa'idha arada Allah an yansura abdahu amaddahu bijunudil anwar wa qata'anhu midadaz zulmi wal aghyar. Apabila Allah telah mengendaki supaya memenangkan hati seseorang hambanya, maka Allah beri bantuan tentera yang berupa berbagai cahaya. Antaranya ialah cahaya zikir, nur zikrullah. Selain daripada Allah beri bantuan nur zikir, berbagai cahaya, Allah juga sekat pengaruh makhluk. Aghyar itu makhluk. Yang juga Allah sekat datangnya berbagai kegelapan. Wa qata'a itu artinya potong, artinya sekat. Allah sekat kedatangan dalam hati berbagai kegelapan dan pengaruh makhluk. Maka hati jadi menang, nafsu kalah. Ini apabila orang yang berzikir dikurniakan Allah nur hudur. Jadi ketika itu, tuan-tuan, hati sudah hidup, sudah bercahaya dengan nur hudur. Hati sudah merdeka, hanya menjadi Abdullah, hamba Allah saja. Tapi cahaya zikir itu boleh ditingkatkan lagi. Allah terangkan lagi dengan cahaya yang akhir, yang diistilahkan nur al-wisal. Aurada alaikal warida liyukhriyuka min sijni wujudika ila fadai syuhudika. Allah melimpahkan ke dalam ruang hati anda karena anda berzikir dengan nur al-wisal. Maka dengan nur al-wisal tersebut dapatlah mengeluarkan hati anda daripada penjara wujud diri, min sijni wujud, penjara wujud diri. Kita merasa tak diri kita wujud? Rasa, ya? Oleh kerana kita rasa diri kita ada, maka Allah tak ada. Kita merasa tak kita ada daya kekuatan? Ada. Maka kerana itulah kita terhijab. Terhijab daripada hakikat la haula wa la quwata illa billah. Tak ada daya dan kekuatan illa billah, kecuali pada Allah. Bila kita rasa melihat, maka terhijablah sifat basar Allah. Semuanya menghijab kita. Tapi apabila kita zikir sampai ke tingkat akhir, Allah kurniakan nur al-wisal, kita dipanakkan oleh Allah.
Apa yang Allah fanakan, kita rasa wujud diri hilang. Daya kekuatan diri hilang. Penglihatan mata hilang. Pendengaran hilang. Semua hilang. Ketika difanakan itu, yang dirasa hanyalah wujud Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika difanakan itulah, tuan-tuan, ya, roh orang yang difanakan tadi nampak alam malakut. Jadi ulul albab ketika melihat alam malakut, semestinya mereka sedang difanakan oleh Allah. Tanpa difanakan, manusia tidak boleh melihat alam malakut dengan pandangan roh, pandangan mata hati. Karena itu kita temui satu ungkapan, mutu qabla anta mutu. Matilah kamu sebelum kamu mati. Al-mautu al-ikhtiyari. Mati ikhtiar, inilah fana. Karena orang fana itu macam mati. Roh seolah-olah keluar daripada tubuh, tapi tidak mati. Karena orang yang fana nanti akan sedar seperti biasa. Nabi Musa dah selalu saya ceritakan, dia difanakan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Maka apabila Tuhannya Allah menampakkan ayat kewujudan diri, ayat yang menandakan wujudnya zatnya yang maha suci, yang laisa kamisli syai'un, yang lam yakun lahu kufuwan ahad, menerusi Bukit Tursina. Maka Bukit Tursina itu hilang, seluruh kejadian hilang. Dirasa oleh Nabi Allah Musa tak ada wujud makhluk. Ketika itu Nabi Musa hanya merasa wujud Allah saja. Pandangan mata hati atau basirah Nabi Allah Musa dapat melihat alam malakut ketika itu. Ketika itulah Nabi Musa difanakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya fana itu berakhir. Falamma afaqa. Maka apabila Nabi Musa telah pulih dari fananya sudah berakhir. Qala, bila fana berakhir, Nabi Musa sedar. Nabi Musa pun segera berkata, Qala, subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Tubtu ilaika, aku serahkan diri zahir batinku kepada engkau sebagai hamba-Mu, sebaik-baik hamba-Mu ya Allah. Wa ana awwadul mu'minin, aku rasa inilah titik permulaan aku sebenar-benar beriman. Mu'minuna haqqan. Jadi apabila Nabi Musa difanakan, rohnya, pandangan basirahnya nampak alam malakut, maka berarti Nabi Musa dapat mengenal Allah sampai ke tingkat hakikat, menerusi hakikat kejadian. Inilah yang dinamakan hakikatnya, mengenal Allah di peringkat hakikat. Seorang ulama sufi daripada Maghribi, Cesaruk, meninggal dunia 988 Hijrah. 988 Hijrah. Beliau menegaskan, as-syari'atu anta abudahu. Syariat itu Anda beribadat kepada Allah.
Wat tariqatu an taqsudahu wa takhdurahu. Tarekat itu hati Anda hanya semata-mata qasad kepada Allah, sehingga Allah itu benar-benar bertakhta hadir dalam hati. Wal haqiqatu an tashhadahu. Dan hakikat itu ialah Anda musyahadah. Yang dimusyahadahkan bukan zat Allah, karena zat Allah tak boleh dilihat. Yang dimusyahadahkan ialah ayat wujudnya Allah di alam malakut. Ayat yang menunjukkan wujudnya zat Allah di alam malakut. Sebab itu Syekh Jurjani mendefinisikan apa itu musyahadah. Al-musyahadatu hiya ru'yatul ayatil haqqi bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Syekh Jurjani dan kitabnya Ta'rifat, dia mendefinisikan musyahadah. Musyahadah itu ialah pandangan mata hati melihat atau basirah, melihat tanda wujudnya zat Allah di alam malakut dengan terang tanpa keraguan, seolah-olah orang tersebut melihatnya dengan mata kepala. Inilah musyahadah. Jadi ketika itulah ya, Nabi Musa merasa seolah-olah melihat Allah. Sedang yang dilihat dari mata pandangan basirah ialah tanda kewujudan Allah, bukan zatnya. Rasulullah bersabda, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Ihsan itu Anda beribadat kepada Allah seolah-olah Anda melihatnya. Kenapa? Karena yang dilihat bukan zat Allah, tetapi tanda kewujudan zat Allah. Oleh kerana dipandang oleh pandangan mata hati, tanda wujudnya zat Allah itu di alam malakut, maka wujudnya Allah itu sangat dirasakan oleh Nabi Musa. Itulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah, seolah-olah melihatnya. Ka'annaka tarahu, seolah-olah Anda melihat Allah. Maknanya tidak melihat betul, tak nampak dengan mata kepala. Karena yang dilihat hanya alam malakut, tanda wujudnya Allah di alam malakut. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita mahirkan, betul-betul kita mahirkan. Kita pahami, mahirkan alam mulki, alam malakut, alam mulki, alam malakut. Perkara yang paling penting ialah anak itu kurniaan daripada Allah sebagai karomah daripada Allah. Karena itu seseorang mukmin dikurniakan oleh Allah anak itu sepanjang hidupnya hanya sekali, tidak berulang, ya? Hanya sekali. Kalau seseorang mukmin selalu dikurniakan Allah fana, ini fana syaitan. Setiap dia zikir dia fana, setiap zikir dia fana. Malam semalam dia zikir fana, malam ini zikir fana, besok zikir fana. Zikir siang hari fana, malam hari fana. Sehingga orang ramai tahu. Si Mamat itu kalau zikir dia fana. Kalau tak percaya, nanti tengok. Betul ya. Dia pun pergi ke majlis zikir, bila zikir dia fana. Tengok, betul lah si Mamat. Ini fana syaitan.
Saya dah selalu ingatkan, Rasulullah SAW diberi mukjizat. Satu jenis mukjizat sekali, tidak berulang. Mukjizat Nabi banyak, tapi berlain-lain. Satu mukjizat tidak diulang. Katalah mukjizat keluar air daripada celah jari Nabi. Ada berulang tak? Tak ada. Sekali saja. Allah kurniakan macam-macam mukjizat. Sekali. Tapi kepahaman orang ramai berbeza. Orang ramai menganggap kalau seseorang itu selalu fana, dia jadi wali besar. Jadi Sultanul Arifin. Padahal yang sebenarnya Sultanus Sayatin. Ya, Raja Setan. Sikit-sikit fikir fana. Sikit-sikit fikir fana. Ini tak boleh. Ya? Bukan. Setengah sahabat dikurniakan Allah kasyaf. Antara nampak surga, nampak neraka. Seperti Sayyidina Abu Bakar, seperti Khandalah, seperti Harisah bin Malik, dan ramai lagi sahabat lain. Dikurniakan Allah kasyaf, nampak surga, nampak neraka. Tapi sekali. Sayyidina Abu Bakar bersama Khandalah. Satu ketika nampak surga, nampak neraka. Lepas itu, dia cuba lagi tengok lagi surga neraka. Tak boleh. Berhari-hari, ya, berminggu-minggu, tak boleh. Jadi, Sayyidina Abu Bakar menganggap dirinya imannya sudah turun. Imannya sudah lemah. Malahan Sayyidina Abu Bakar merasa sudah jadi munafik. Sahabatnya bernama Khandalah pun begitu. Lalu berlari jumpa Nabi. Bila keduanya jumpa Nabi, Nabi nasihatkan, Ya Abu Bakrin wa ya Khandalah as-sa'ata as-sa'ata. Wahai Abu Bakar, wahai Khandalah, engkau boleh nampak surga neraka itu hanya bila Allah kehendaki. Itu Sayyidina Abu Bakar, orang kanan Rasulullah. Tak nak tengok surga pun sekali. Ini orang hidup di zaman ni asal zikir fana. Bila duduk-duduk berbual-bual tentang fana saja, fana. Itu tidak boleh. Itu fana syaitan. Jadi saya mahu jemaah kita mahirkanlah apa yang dinamakan alam mulki dan alam malakut. Alam mulki boleh dilihat oleh mata kepala. Dimudahkan oleh Allah bila-bila. Selagi mata kita sihat, kita boleh nampak. Alam malakut hanya boleh dilihat oleh pandangan mata hati basirah. Apabila hati kita dihidupkan, diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai kita dipanakkan oleh Allah. Dan itu biasanya sekali dalam hidup kita. Tidak berulang. Kalau berulang, itu adalah panak syaitan. Tuan-tuan boleh tengoklah YouTube ke TikTok, ada di sana. Bila zikir fana. Orang tanya pada saya macam mana ni? Grup ini bila zikir fana. Kata saya, itu grup syaitan. Siapa yang paling banyak berzikir? Sahabat.
semasa di Mekah, di Madinah, zikir di Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yada'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha. Wa la tatrudil ladzina yada'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha. Ya Muhammad, engkau jangan halau para sahabatmu. Engkau abaikan saja desakan orang-orang kafir Quraisy Mekah. Karena sahabatmu itu ya Muhammad sepanjang siang dan malam sentiasa menyebut nama Tuhan mereka Allah yang mereka mau Allah. Ini di Mekah. Allah, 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 Allah. Sesudah pindah di Madinah pun dalam surah Al-Kahfi ayat 28. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha. Ya Muhammad, ya, engkau jangan layan desakan orang Yahudi. Engkau sabarkan saja hatimu bersama-sama sahabat-sahabatmu, karena mereka itu siang malam sentiasa berzikir menyebut Allah, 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 Allah. Yang mereka mau Allah. Ada cerita tak sahabat ni fana? Tak ada kan? Ada cerita tak? Nabi paling banyak berzikir. Ada cerita tak Nabi fana? Tak ada. Sayyidatina Aisyah bila ditanya oleh sahabat sesudah wafatnya Rasulullah, ya Aisyah, macam mana Rasulullah mengingati Tuhannya Allah? Aisyah menjawab, wa kana Rasulullah SAW yadhkur rabbahu kulla akhyanihi. Rasulullah SAW itu sentiasa ingatkan Tuhannya Allah sepanjang masa. Ada mana? Tak pernah cerita. Tak pernah dengar cerita, tak terbaca dalam kitab bila Rasulullah zikir fana. Bila sahabat zikir fana, tak ada. Kalau ada berlaku sekali dalam hidup mereka, tidak berulang. Jadi saya fikir cukuplah untuk malam ni. Cuma tujuan saya supaya kita semua mahir, ya, alam mulki, alam malakut. Ini kita dah selalu baca. Saya sendiri baca Yasin dah sejak kecil. Tapi sedar dengan kalimah malakut dan mulki ini bila ikut tarekat. Oh, rupanya ada, ya. Alam mulki, alam malakut. Kedua-duanya dapat kita gunakan untuk mengenal Allah. Bila kita gunakan alam mulki, kita dapat ilmu mengenal Allah. Orang yang berilmu dinamakan alim. Bila kita mengenal Allah di alam malakut, kita dikurniakan Allah ma'rifatullah. Kita dipanggil arif billah. Itulah bedanya antara alim dan arif. Alim, orang yang berilmu pada akal. Arif, orang yang dikurniakan oleh Allah makrifah di dalam hati. Ilmu pada akal, makrifah di dalam hati. Sebab itulah Rasulullah bersabda, al-ilmu ilmani. Ilmu itu dua. Ilmu Islam ni dua jenis. Ilmun sabitun fil qalbi fadzaka ilmun nafi. Yang pertama, ilmu yang tetap di dalam hati. Itulah ilmu nafi, ilmu yang benar-benar memberi manfaat. Ya. Meningkatkan iman kepada yakin. Wa ilmun fil lisan, satu lagi ilmu di lidah. Itulah ilmu di dalam akal. Fadzaka hujjatullah ala ibadihi, ilmu pada akal itulah yang Allah jadikan ukuran di akhirat nanti. Kalau baik dimasukkan surga, kalau jahat dimasukkan neraka. Jadi
Ilmu pada akal inilah ilmu, ya. Orang yang ada ilmu pada akal alim. Ilmu pada hati inilah makrifah. Orang yang ada makrifah dikenali sebagai arif. Arif billah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada siapa nak bertanya? Assalamualaikum Tuan. Minta izin Tuan. Adakah jin dan syaitan berada di alam malakut? Adakah jin dan syaitan berada di alam malakut? Jin dan syaitan tu di alam ini lah. Di alam kita duduk ni. Di alam kita duduk. Bukan di alam malakut. Ihbitu jami'a fa inna lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Wahai Adam, wahai Hawa, wahai Iblis, ihbitu, kamu turunlah semua ke dunia ini, ke alam dunia ini. Walakum fil ardi, dan kamu ketika dalam bumi ini, mata'un mustaqarrun wa mata'un ilahin, ada tempat tinggal, mata kehidupan sehingga hari kiamat. Jadi iblis syaitan ni bukan di alam malakut, ya. Di alam kita ni. Kita duduk, saya duduk sini, mungkin di belakang, ya, mungkin tinggi kat kepala, ya. Mungkin ada yang masuk ke tubuh kita, kita tak sedar. Jadi syaitan ni di alam yang sama kita duduk, tidak tempat lain. Bukan di alam malakut, bukan di alam gaib, tidak. Kita tak nampak kerana jasad syaitan itu disebut jasadun jismun latifun. Jismun latifun, jasad yang halus. Bagaimana kita tak boleh tengok oksigen udara, macam itulah kita tak boleh tengok jin dan syaitan. Kerana jin dan syaitan ni dibuat daripada api, maka tubuh mereka macam belon. Sebab itu salah satu yang ditakuti oleh jin dan syaitan ialah gas yang keras. Kerana apabila tubuh jin dan syaitan ni kena gas, tubuh mereka boleh meledak, boleh pecah. Kalau kita dikurniakan oleh Allah nampak jin syaitan, betul-betul. Kalau jin itu serupa manusia, tubuh dia macam kita, tapi dia macam belon. Belon dicucuk, meledak, pom. Jin dan syaitan ni tubuhnya bila kena formic acid atau apa-apa asid yang kuat, ada power yang kuat, dia akan meledak. Kadang-kadang tuan-tuan, jemaah kita, saya suruh bakar barang-barang sihir, letak dalam kotak, tak ada apa-apa. Barang sihir, baju yang kena sihir, buku yang ada sihir, dibakar, meledak. Tak salah saya 1-2 bulan lepas Anwar bakar apa di bawah. Kotak itu tak ada apa-apa, cuma buku, pakaian. Tapi buku-buku yang telah disihir. Tak salah saya Anwar pun terperanjat. Saya fikir ada orang tembak tupai 2 kali. Dan sesudah kita pindah di pusat rawatan ini di atas, sudah ada 2 kali kita bakar pakaian atau buku meledak.
Kuatnya macam mana? Seperti senapang patah orang tembak tupai, pom pom 2 kali. Padahal tak ada apa-apa. Dan pengalaman ini telah dilalui juga oleh sahabat-sahabat kita yang lain. Bila membakar alat-alat sihir, al-uqadu, tangkal azimat, biasanya akan ada yang meledak. Bukan semua, ada yang meletup, memerajatkan kita. Jadi itulah jin dan syaitan bukan duduk di alam malakut, duduk di alam gaib, tapi di tempat kita. Kita tak tahu. Kita ni ramai-ramai ni mungkin ada saja di bilik sana, di punjul sana, di luar. Tapi apabila kita tahu rahsia-rahsia mereka, mereka takut. Tak, saya simpanlah formic acid. Kita spray keliling rumah. Jin-jin, dia tahu. Tak boleh duduk rumah ni. Rumah ni orang ada asid. Orang racun rumput. Orang berkebun racun rumput. Racun biru apa nama? Racun biru yang sangat kuat. Racun rumput itu bukan hanya membunuh rumput. Setan-setan, jin-jin yang duduk dalam kebun itu semua akan lari. Kalau tak lari, mati. Orang sakit, tuan-tuan. Sakit kena sihir. Kita ambil garam, campur cuka. Cuka makan. Cuka makan itu asid juga. Tapi dia ringan. Disapukan di dada ke di belakang. Kadang-kadang pesakit ini cakap macam, aduh panas, mati aku. Aduh panas, mati aku. Sebab itu pesakit-pesakit yang datang kemari, sampai saja di jalan besar sana, nak belok sini, tengahnya rasa nak terberak, nak terkencing. Sampai sini saja tanya, mana bilik air? Pasal apa itu? Yang nak terberak, terkencing, yang takut itu ialah yang dalam. Jin-jin yang digunakan untuk sihir. Jadi saya fikir cukup dah. Cukup ya. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, ighfir lana warhamna. Wa li abaina wa li dhabil huquqil wajibina alaina wa lil muslimina muslimat wal mu'minina min rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata istiqamata ala syari'atil qur'an wa tabi'ata. Allahumma ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman haq. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.